Nanonrio, Nanon. Dok, Nadei. Hah? Nadei. Hah? Nadei. Nanon, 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 Nanon. Magtuntung din ka dito. Da, ayos kayo. Hah? Ayos. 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 Tagdik mo dra dong. Hoy. Tagdik ko. Mambak po ko. Mali mo ang talong. Suroy. Siya kaligo dre. Ha? Siya kaligo. Dre? Oh. Ha? Sige. Lebih kena. Kira ni. Murah ke murah ke? Video anak aku. Ah, video. Video. Oh. Boleh tu. Hanya hanya lah. Atau itu dah. Kan menguruk prag. Hah? Kanan baki, maka kan menguruk. Hehehe.